Adakah Encik Yubahita anak perempuan Danesh bersetuju mengambil Encik Ravin anak lelaki Krishna sebagai suami yang sah? Terima kasih. Orang Islam boleh menikahkan orang bukan Islam selagi tiada kemungkaran dalam perkahwinan itu. Mufti Perlis Datuk Dr. Asdi Zainul Abidin berkata, perkahwinan satu perkara baik yang ditutup oleh setiap agama kerana ia menjauhi perbuatan maksiat. Menurutnya, sesebuah ikatan suami isteri yang bukan Islam tidak diiktiraf apabila mereka berkahwin dengan individu haram untuk dikahwini. Contohnya, apabila ia melibatkan pernikahan antara ayah, ibu dengan anak, sesama adik-beradik atau isteri orang. Beliau dikenali Dr. Mazhar berkata, orang Islam boleh menikahkan orang bukan Islam jika suatu akad tidak menyebut mana-mana nama Tuhan. Dr. Mazhar berkata, sebahagian ulama berpendapat sebarang lafaz yang menunjukkan perkahwinan di sisi masyarakat, maka ia adalah sah. Jelasnya, tiada keperluan pasangan bukan Islam untuk bernikah semula jika mereka masuk Islam. Ujarnya, pernikahan yang diadakan sewaktu mereka kafir itu diterima oleh majoriti para ulama. Tambah Dr. Mazhar, Islam mengiktiraf perkahwinan semasa kafir, maka anak mereka boleh berbenkan nama si ayah. Terdahulu, ular video di media sosial melibatkan Menteri Dalam Negeri Datuk Seri Saifuddin Nasution Ismail yang daftarkan perkahwinan sivil pasangan bukan Islam di Pejabat Pendaftaran Negara Putrajaya. JPN dalam satu kenyataan memaklumkan pendaftaran perkahwinan pasangan bukan Islam berlandaskan Undang-Undang Sivil di bawah Akta 164. Bahkan Menteri di KDN merupakan individu yang bertanggungjawab mendaftar perkahwinan pasangan bukan Islam.